Kemangan lain, tindakan segelintir syarikat di negara ini yang mengutip dana melalui rayuan derma dipandang serius dan boleh dikenakan tindakan di bawah Seksyen 218 Akta Syarikat 1965. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Dato' Hamzah Zainuddin menegaskan tindakan tersebut bertentangan dengan peraturan dan undang-undang yang digariskan di bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Jadi Seksyen 218 Akta Syarikat 1965 membenarkan kita untuk membawa mereka ini ke mahkamah untuk kita wind up ataupun kita mengambil beberapa lagi pendekatan untuk tidak merosakkan keadaan dalam negara kita. Kalau dia tubuhkan syarikat semata-mata untuk buat perniagaan mengikut akta yang ada, itu tak apa. Tetapi hari ini saya difahamkan sudah ada syarikat-syarikat tubuhkan dan keluar advertisement, collect money, donation. Dan besok mana kita nak tahu siapa yang guna donation tersebut. Dalam pada itu, rakyat diminta tidak mudah terpengaruh dengan pujuk rayu pihak-pihak berkenaan. Dato' Hamzah menghadiri Majlis Perhimpunan Khas SSM di Ibu Negara. Beliau turut melancarkan peti Anda Suara Kami ESK sebagai saluran untuk orang ramai mengajukan sebarang pertanyaan atau aduan kepada SSM.